17 malam syahdu. Eh, korang ni nak ke mana? Ha? Pergi surau lah, semayang terawih. Lah, besok kan raya. Mana ada semayang terawih lagi? Ha? Tak ada. Dah habis puasa. Tak payah pergi surau lah. Ye, boleh main bunga api. Ha, pergilah. Hati-hati main tu. Tahulah, Kak. Dah habis main nanti, tolong Kak Ros, eh? Boleh, tapi panggillah. Kita orang main tak habis. Betul-betul. Jom. Cantiknya. Wow. Fizi, San. Mainlah main bunga api. Ha-ha, ada banyak ni. Tak nak lah. Aku nak pergi surau. Buat apa? Terawih kan dah habis. Pergi takbir lah. Takbir? Jomlah ikut sekali. Tak boleh. Opa tak pergi. Tak apalah. Kita orang pergi dulu. Mari kita bayar. Eh, kau ni. Aku bagi kau. Macam mana ni, Ipin? Tak ada kawan lah. Ipin kan ada. Mari kita main. Banyak lagi ni. Cepat. Nanti ya. Sekarang kita main lagi. Cepatlah. Kak Ros bising tu. Ha, bentangkan tika tu. Siapa nak datang ni, Kak Ros? Kau tengok je lah nanti. Tariklah. Yolah. Tak sabar betul. Dia minta tolong nak marah-marah pula. Apalah kau ni? Buatlah betul-betul. Memanglah. Macam mana yang betul? Mainlah aku buat. Macam tu pun susah ke? Ish, kau ni. Meh, sekali lagi. Kali ni kita lepas sama-sama tau. Satu, dua, tiga. Apa bising-bising tu? Betang tika mana gaduh ke? Tak gaduh. Kurau aja. Betul-betul? Tak apa. Kita cuba lagi sekali. Aku pijak sini, kau tarik sampai habis. Jangan lepas. Apa nak buat ni? Kau pijaklah situ. Macam ni? Jadi pun. Ha, dah siap. Meh ambil ketupat ni. Tak boleh, Kak. Kenapa tak boleh? Lah, kenapa ni? Lipatlah hujung tikar tu ke belakang. Boleh ke macam tu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei, ramainya orang. Fizi dengan Isa pun ada. Opa, Akak, ada orang datang. Ha, jemput dia orang naik. Ha, ni. Wa azab an-nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Engkau berdua nak ikut atuk takbir raya? Nak tu, tapi kena tanya opa dulu. Opa, boleh ikut tak? Boleh lah opa. Kita tak pernah pergi takbir raya. Pergilah. Balik nanti ikut atuk. Jangan nakal-nakal tau. Yeay! Terima kasih, Opa.